Api dia. Bapak bantat tu perangai. Ada ke? Babi dia asyik kata berbuat. Kenapa dia lari? Babi. Sorok beri babi. Mission kau habis mampu suruh kau. Ha, mai babi keluar. Keluar. Babi sini kau bodoh. Ha, mampus tu. Mati je. Ha, kau respawn mampus kau. Sini ke? Ha, tu lah. Ha, berani kau. Ha, dia keluar lepas tu dia tembak cepat-cepat dia break kan. Bodoh. Ha, sedap. Ha, masuk barrier. Sedap tak barrier masuk ke sini kau. Tak sempat masuk ke sini. Ha, ni. Ha, yo. Ha, kau tengok oh, member kau kena bunuh macam tadi kat luar. Ha, kau duduk yang kau takut keluar kan. Kau tengok. Tengok. Panggil macam bodoh ni. Tadi naik train. Habis kau pun naik train dengan kuda kau sekali lah. Bodoh kau langgar aku. Terus masak lah kuda kau. Time for you, boah. Nampak bodoh dalam tu, babi merah. Bunuh dia dah, bunuh dia. Yeah, got it. Nice. Tunggu dia respawn ni. Aduh, ada banyak merah lah kat sel. Yeah. Oh yeah, this is it. Siapa? Sana. Dekat tu, nak masuk Mary, babi. Dah masuk dah. Kerja dia habis je. Dia pun timer kan. Tengok asyik dia buat surrender. Nampak okay, so yeah, dia buat surrender. Kau dah bunuh dia break kan. Luar je pantat tu tadi. Main cabangan tembak masuk Mary. Aku nampak lari tu tadi. Cepat-cepat tu masuk orang tu. Oh, dia desperate lagi. Pergi left lah lobby tu. Tunggu. Tunggu apa dia? Dia tengah dia pun tengah tunggu mission juga tu. Oh, dia nak keluar. Main, keluar. Main. Ya, kau anak tu kan? Oh, ada kat situ. Kau dapat tackle, ketuk boleh stop. Pistol. Ketuk muka. Maaf. I got him. Indah je, cari dia. Depan sini, jangan bagi dia masuk, jangan bagi dia masuk. Nice. Mampus aku ni, double sword off, tanggal tak kena. Double sword off, the fuck, bodoh dia tak ada. Bodoh je ni. Dia masuk dalam ban, in the ban, dalam. Kat atas, dekat atas. Atas, sorok kan, kat babi atau apa. Double sword off. Dalam storyboard buat benda bodoh ni tak apa. Dan dah mati lagi. Mati tu. Oh, biar kau. Untuk bakar. Aduh. Cik. Bakar abad dia. Kau ada main bomb punya dia situ. Aku yang bomb dia. Dia baling api tu. You know. Dia baling keluar dia. Kau pressure dia. Sekejap dia takut. No mercy. Oh, I can see. Mana kat dalam? Oh, boleh nampak. Ni.
Habis. Aku dapat headshot. Cari tu cepat, cari tu. Ni kiri. Yang belakang aku. Ada satu je senang nak cari. Dia lari. Memory dia tak ada. Jom. Oh my god. Tak, aku nak bunuh kuda ni dengan ni. Kacau jalan. Kau tu lah, kau dah dekat je. Sangat lah kau. Oh, kuda macam. Ya. Aku tadi yang kacau. Tak boleh tengok. Aku sekarang pun dah tukar jadi express ammo dah ni. Oh shit, tiga-tiga nice lah, express ammo. Yeah. Oh. Tuh. Kami turun. Stop dulu kayu. Nanti. Abi masih Adam, he's petting your horse. No, that's not my horse. That's not your horse. That ain't Tyrone, nigga, what you mean? Really? Oh, okay. Oh, yeah. I need to eat. Korang jangan semua kejar. Aku rasa at least apa dia. Ha. Tu nak kena jaga si Vicious juga ni. What the fuck? Kau dah mati aku tu. Aku dia dah break. Siapa? Dia dah break. Dia kau ni tak gerak ke? Belum. Belum. Dia jaga lagi. Dapat main kat atas. Dia spawn kat atas. Alahai Tyrone. Okay, dia dah gerak-gerak, tengah gerak. Okay, get ready, boys. Oh, okay, mission dia dah ni, dah habis. Okay, aku dah bunuh. He didn't do anything, man. No, he's the partner, you have to. Dia leader. No. Jangan ikat dia. Tapi jaga, polis ada kat belakang aku juga.
What the fuck? Mana dia tak nampak lagi? What the fuck? Aku dollar 65 ya sekarang. Atas tu aku flush dia keluar ikut. Tak apa pun tu. Yep, bunuh dia ke? Bunuh aku dia break sini ke? Tapi dia bunuh aku dia break. Nampak tembak rapid tu. Dia tembak buat banyak aku. Dia tengah lari. Dia tembak yang lain shot tu. Aku, okay, aku rasa aku boleh. Vampire looking motherfucker. Cheap ass just gonna put you off. Gotcha girl. Ambil kau vicious lah, dapat bunuh. Eh? Aduh. What? Vicious apa? Apa dia je? Dia buat vicious tu. Intervention? Hah? Finish mission. Oh my god, di atas train. Ya, ah, eksplosif babi. Duduk apa eksplosif kimak. Kimak tu. Oh. Dapat bunuh aku eh. Aduh, kat babi eksplosif. We can catch up though. Ya, kita bunuh dia few times tu kita gila lah. Ya, oh, babi baby. Okay, aku dapat bunuh. Oh, tak ada. Ada lagi ni. Yes. Oh, distract dia, aku nak ikat. Okay. Dia tembak kuda aku tu. I know. Mantap. Haa, ada. Main putul tu. Ooh, feisty little thing. Feisty little thing. Ooh, feisty little thing. Eh, oh, nama kuda dia tu. How did that? Fucking vampire nigger. Come here. Oh, fast yo. That masuk game chat aku sekarang ni. Nice. Nice. Oh, ya. Buongiorno. Eh, elok lah ni tu. Guys, don't mind dengan dia. Dia tak bunuh diri. Dia orang speak. This is good. Yes. So, no. Come here. Ah.
I like niggas that lion. I like niggas that lion. Tahu apa tu maksudnya? Dia di depan tali dia pecah tutup kepala. Vicious tak banyak problem lah. Vicious okey. Ya, Alex over. Wooooooo! Man, dia buat apa? Dia is camping again. Ah, dia. Aku baru bunuh dia. Dan sekarang tengah nak kejar aku. Dah rumah. Nah, masuk rumah sebu tackle ni. Okay. Mana dia track dia? Apa dia? Ada ikat. Okay, aku rasa dia tengah kejar aku ke apa tu. Kalau dia kejar aku ke? Aku behind. Ikat. Dia nak buat dia marah ya. Ikat kau tembak dia depan mata. Yes. Masuk, tackle. Yaaaaaa! Man, ready tali. Ready tali lah, jadi sepak. Ibu dah! Aduh! Aduh! Kosong berisik, aku miss. How the fuck? Aduh! How? Apa benda? Apa benda kau buat? How? Aduh. Babi. Step rumah. Tell me, boy. Tell me to your gun, boy. Dah tu lah. Begini lah. Kamalah. Masuk rumah. Masuk rumah. Mampus tu. Ui, terbakar. The fuck, 3 orang. Dia haman ikut eh. Dia berumah 5 orang. Satu itu. Sorang lah, distract. 5 inbound, 1 akak lah. Biar 2 rumah kan sini. Kupong rumah kan sini kan. Kupong. Tak payah hutang, sorry lah kak. Dah dapat. Habiskan kau terbakar rumah kan sorang. Eh, masuk game chat lah. Waktu cakap bahasa Melayu. Belum. Paten dulu kau terbakar bodoh. Paten dulu kau. Gimana sekarang kita ada 4 orang. Kena ikat lah rumah. Imah terbakar. Apa lah korang ikat dia dalam hal dia tu. Dan yang kita nak buat sekejap. Kau bakar dalam rumah weh. Rumah api merebak kan masuk rumah. Geruk ni. Dia pun jauh juga. Asyik. Sekejap aku masih game check. Apa? Eh, cakap nak masuk game check. Aduh, yang mati. Korang guys, korang.
Aku nak revive, aku revive, aku revive. Mana lagi seko? Rip. Behind me. Bodoh. Get me to my horse. No, wait. Kill my horse. Kill my horse. Masih lagi tengah nak bunuh diorang. Eh, seorang lari eh? Aku rasa lah. Eh, alamak. Skoron ni naik lah. Sekejap, tunggu, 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 tunggu. Ambil aku, ambil aku. Oh, itu babi yang bunuh tu. Haa, saya korang ajar saya bunuh. Okay, go. Okay, aku dah weaken dia. Tak nampak. Tak bongkok. Oh, belum. Dia sorok semua. Ya, ikat dulu, ikat dulu. Ikat dia sorok bau. Pakar apa pun tu? What the fuck are you trying to bring? Mana dah tak nampak saya ke? Aku tak nampak dah. Get out of the fucking bushes. Dah, dapat dah. Gimana apa kita dua diikat tu? Yep. Asyik cuak bau. Alah, bakal siapa ada common bull rush? Buat bull rush je. Oh, jap. Kau sana. Eh, dia terlepas. Babi kan? Fuck you think go oh. Apa baju sian ni? Sekejap je masuk party shop Mekak bro. Lain ni Mekak be toxic as fuck.
rush. Dia dah bubuk lagi, fucking BB warna biru tu. Kau ni naik kapal ni babi. Aku lah, aku berbunuh. Kau ni naik aku. BB warna biru sial, dia cuma isi okok tu. Yo, isi okok ini lah biru. Isi okok blueberry. Blueberry ya. Eh. Kanan. Like the fuck is this guy? Jangan kasi cam yang tepat. Ini nak cam bekerja. Oh, atas. Aku nampak, aku respawn, aku nampak in the distant 4 people riding on horses. In heading to the same direction. Atas lagi. The legendary 4 heroes. Now it's 5. Dah mana game tu set aku ya. Akhirnya ada sebab. Oh wow! He shot my horse! Of course he did. Fucking dengar Alpha aku nak mati sah. Nice. Hey, let me try and ride my horses. Oh, continue. Panic lah kan lah. Aku tak tahu kan mula kawan. Ah, dah. Kereta pandai-pandai kau. Sorry lah. Saya rasa macam nak invite bodoh ni. Lepas tu kita kejar kawan-kawan lebih tray dia. Ya Allah. Kawan dia mesti message kan. Kawan kata, yo invite dia Port Mafia. Aku buat dia betray dia sendiri. Ya, let's make it grand and shit. Tu gabi lagu jadi baru itu. Tapi apa dia nak kena keluar dia punya posisi dulu tu. Kau ni. Ya, invite ni. Mereka invite leader. Tak, dia nak bunuh aku. Oh, dapat. Ya, dia masih hidup ke? Dah tahu dah mati lah. Mati ke? Oh, he was in his camp. Oh. Nice. Macam tu pun apa, aku bunuh dia pakai explosive slug lah. Oh, kita dekat ni. Oh, ni camp kita eh? Camp kita? Camp kita ke? Nice lah. Dia lari all the way. Sama lah. Sama lah. Lembo, nak restore. Mungkin tak sekolah ni. Haa, ya aku nak restore call. Stop lembo semua. Haa, so dia keep on lari all the way sampai masuk camp kita eh. Hey, camp kita. You ain't got no way to run, boy. Tak ada sikit occupation. Cantik kan roti you daripada atas aku, okay.